Terima kasih. Soalan Tuan Ramli bin Sharif. Yang Mohd. Terima kasih. Yang berhormat Datuk Seri Yang di-Pertua. Soalan saya ialah soalan nombor 3. Terima kasih. Silakan Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia. Datuk Seri Yang di-Pertua. Kementerian Pengangkutan melalui Jabatan Pengangkutan Jalan ataupun JPJ sentiasa membantu dan memberi peluang kepada orang ramai yang kurang mahir dalam penggunaan komputer, terutamanya penduduk luar bandar dan warga emas, untuk mendapatkan lesen memandu dengan memperkenalkan sistem ujian bertulis ataupun ujian lisan yang memberi tempoh yang lebih panjang kepada calon dalam sesi menjawab soalan. Antara saluran yang disediakan adalah seperti berikut. Pertama, mengadakan ujian bahagian 1 secara bertulis di pejabat JPJ di seluruh negara untuk calon-calon yang gagal ujian berkomputer melebihi 3 kali. Semua calon ujian yang gagal melebihi 3 kali di pusat ujian e-himat layak menduduki ujian secara bertulis yang dikendalikan oleh pihak JPJ. Yang kedua, mengadakan program Satu Komuniti Satu JPJ ataupun singkatannya SKSJ, di mana melalui program ini pemohon yang memenuhi kriteria yang ditetapkan seperti berumur 45 tahun di Semenanjung dan 40 tahun di Sabah dan Sarawak dan 21 tahun bagi orang asli dibenarkan mengambil ujian khas berkelompok secara lisan atau bertulis bagi kelas lesen motosikal B2 sahaja. Dan yang terakhir ialah mengadakan ujian bahagian 1 khas bagi pemohon yang buta huruf atau lembam yang memenuhi kriteria kelayakan yang ditetapkan, iaitu laporan pemeriksaan pegawai perubatan bagi calon lembam ataupun pengesahan khas daripada pemimpin masyarakat setempat mengenai tahap buta huruf melalui borang yang disediakan tanpa mengabaikan aspek-aspek keselamatan jalan raya. Terima kasih. Terima kasih. Soalan tambahan. Cik sekali lagi Datuk Seri Yang di-Pertua. Datuk Seri Yang di-Pertua, terima kasih juga kepada Yang Berhormat Menteri yang telah menjawab soalan saya nombor 3. Soalan tambahan saya pula ialah, adakah kementerian mempunyai sebarang anggaran ataupun data bagi pengguna-pengguna jalan raya yang tidak berlesen ataupun yang tidak sah, iaitu pengguna-pengguna yang tidak mempunyai sebarang kelulusan berada di atas jalan raya? Terima kasih. Datuk Seri Yang. Yang berhormat Datuk Seri Yang di-Pertua, dianggarkan lebih kurang 1.2 juta penunggang motosikal tidak mempunyai lesen. Ini berdasarkan kepada 50% penduduk daripada negara ini yang layak mendapatkan lesen, dan daripada 15 juta ini dianggarkan 8% yang tidak mempunyai lesen. Ini berdasarkan daripada penguasaan. Boleh katakan setiap kali penguasaan diadakan didapati ramai yang tidak ada lesen, dan ini telah menyumbang kepada kemalangan jalan raya. Jadi lebih kurang 1.2 juta penduduk kita tidak mempunyai lesen. Terima kasih. Silakan Doktor Yang Berhormat Doktor. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua, terima kasih kepada Menteri yang telah memberi jawapan tadi. Dan saya tertarik dengan pengguna jalan raya yang tidak mempunyai lesen sampai jumlah 1.2 juta. Jadi jumlah 1.2 juta ini mereka berada menggunakan jalan raya setiap hari. Dan risikonya besar kerana mereka tidak mempunyai pendidikan di segi pengendalian kenderaan.
adakah mereka tak mengambil lesen ini berdasarkan kepada ketidakupayaan di segi kewangan, ataupun memang mereka ada golongan yang memang betul tidak mempunyai, yang pertama keupayaan kewangan, yang kedua untuk membayar lesen, untuk mengambil lesen seperti belajar di sekolah pemanduan agak tinggi bagi mereka yang tidak mempunyai pekerjaan atau pendapatan, ataupun mereka ini memang golongan yang tidak ambil kepedulian terhadap keselamatan orang lain di samping keselamatan diri. Terima kasih. Apakah faktor-faktor berkenaan dengan 1.2 juta ini? Yang berhormat Datuk Seri Yang Dipertua, mengenai golongan ini memang sebahagian besarnya tidak peduli tentang undang-undang, dan ini sikap pengguna-pengguna jalan raya, yang mana kita dapati berlaku sama ada di luar bandar dan di bandar. Dan sebab itu setelah kerajaan mengenal pasti perkara ini, kerajaan membuat beberapa program, iaitu program SKSJ, satu komuniti satu JPJ, yang mana kerajaan memberi kemudahan SKSJ ini, pihak kerajaan sendiri yang menganjurkan pemberian lesen ini dengan secara berkelompok, yang mana kita memberi kriteria 45 tahun ke atas di Semenanjung, 40 tahun di Sabah dan Sarawak, dan 21 tahun kepada orang asli. Dan ini kita dengan memberi satu bayaran yang cukup murah berbanding dengan harga siling 350. Di samping itu juga kita untuk anak-anak muda, kita juga membuat program yang dipanggil program My Lesson. Program My Lesson ini kita mensasarkan pada tahun ini 80,000 kepada anak-anak muda, khususnya pelajar-pelajar sekolah. Dan ini kita membuat dengan bersama IM, Institut Mandu, dengan harga siling RM299. Jadi maknanya harga pun telah dikurangkan dan kaedahnya pun mudah. Maknanya kalau dia gagal ujian berkomputer dua kali, otomatik kita membuat ujian bertulis. Kalau dua kali pun tak lulus juga, kita terus bagi ujian secara lisan. Ini hanya nak pastikan mereka mendapatkan kompetensi dalam undang-undang jalan raya. Kerana kita nak pastikan jalan raya ini selamat untuk semua. Dan kerajaan telah committed untuk mengurangkan kemalangan jalan raya kepada 50% menjelang tahun 2020. Maka sebab itu kerajaan memberi banyak kemudahan untuk memastikan rakyat mendapatkan lesen. Terima kasih.